Pasukan negara yang pulang dalam kekecewaan tewas perlawanan pertama di Incheon kemarin sudah kembali positif bagi menyambung kempen kejuaraan rugby Asia ARC Division Premier. Kali ini, Korea akan berkunjung ke Stadium Nasional Bukit Jalil yang menjadi venue aksi timbal balik sekaligus kesempatan terbaik untuk Malaysia merakam keputusan positif di hadapan penyokong sendiri. Yang saya yakin sokongan daripada penyokong-penyokong akan mempunyai impak yang sangat besar kepada pasukan negara dan juga untuk kita ganggu sikit sebanyaklah pasukan Korea. Jurang mata kekalahan 52 berbalas 14 kepada lawan sebelum ini bukanlah ukuran sebenar kekuatan kedua-dua pasukan. Malaysia berjaya menenggelamkan Korea di awal permainan namun gagal konsisten sehingga membenarkan lawan bangkit. Yesterday we looked at our game and our review and we looked at our faults and the things that we need to work on for this week and we're looking forward to it. I mean this group at the moment is high spirits and very positive. This group of men here and we know what we need to do to get the W. Ianya penampilan kedua barisan Bunga Raya dalam divisyen tertinggi ARC selepas 2018. Malaysia menentang Korea jam 9 malam Sabtu ini sebelum bertandang semula ke tempat lawan, seterusnya Hong Kong 15 Jun disusuli aksi terakhir seminggu kemudian.